Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. La sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'ba idza syi'ta sahla. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim tadhakkura wa tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wa ifada wa istifadah wa al-hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir di sini, khusus kepada seluruh ahli jawatan kuasa surau yang diketuai oleh sahabat saya Haji Zakaria, dan juga semua ahli jawatan kuasa yang bersama membantu beliau di surau ini. Khususnya ucapan terima kasih saya kepada ahli qaryah surau yang bersama-sama dengan pihak surau membantu menjayakan majelis ilmu dengan kehadiran daripada mereka, dan juga khususnya yang lebih datang daripada jauh sebagaimana disebutkan tadi. Dan ini adalah merupakan satu perkara yang perlu untuk kita syukuri, bahwasanya yang kita cari itu adalah perkara yang amat berharga. Mutiara tidak lebih berharga daripada ilmu yang dicari. Salah seorang sahabat Nabi bernama Jabir bin Abdullah mendengar tentang satu hadis, yang tahu hadis itu sahabatnya yang berada di sebuah tempat. Untuk sampai ke tempat itu perjalanan 1 bulan untuk mendengar langsung satu hadis daripada sahabat Nabi. Walaupun dua-dua sahabat Nabi, tapi Jabir bin Abdullah ini tak dengar langsung daripada Nabi. Ada orang lain yang dengar langsung daripada Nabi. Maka ketika diberitahukan, Jabir bin Abdullah terus pergi berjalan 1 bulan untuk dengarkan satu hadis. Lepas dengar satu hadis, dia patah balik pergi ke Madinah. Maka perjalanan itu adalah jauh, susah, berat, tetapi berbaloi, kata orang sini. Sebab yang dicari adalah hadis Nabi SAW. Sebaik-baik percakapan setelah percakapan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah hadis Nabi Muhammad SAW. Dan bila mana kita mengkaji sejarah orang yang mendalami hadis Rasulullah, maka kita nampak apa yang kita cari pada hari ini jauh lebih mudah zaman kita sekarang berbandingkan zaman dulu. Susah payahnya orang mencari ilmu, khususnya ilmu hadis Nabi Muhammad SAW. Moga-moga yang datang daripada jauh, daripada Nilai, daripada Negeri Sembilan, daripada Kuala Lumpur khususnya, yang selalu bersama dengan saya di sana sebelum di sini, moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada mereka khususnya dan kepada kita himmah, semangat yang tinggi untuk mendalami ilmu warisan Nabi Muhammad SAW. Dikatakan bahwasanya al-thawabu ala qadrin nasab. Ganjaran itu bergantung susah payahnya kita beribadah. Semakin kita bersusah payah, semakin banyak ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga Allah memberikan ganjaran kepada semua mengikut kadar usaha mereka untuk mencari ilmu. Saya hanya menyampaikan, tetapi yang boleh memberikan ganjaran adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ganjaran kepada yang mendengar, yang menyampaikan, yang menyediakan tempat, dan juga semua yang berusaha untuk menjalankan majlis Jalsatul Itsnain. Disebabkan hari ini hari Senin, so kita bagi nama hari Isnin saja, lagi senang
untuk apa namanya diingati oleh semua. Jalsatul Itsnain di Putrajaya, insyaallah. Barakallahu fiik. Apa yang menjadi kebiasaan dalam Jalsatul Itsnain saya perbahaskan adalah kitab yang cukup mulia, dan ianya adalah merupakan kitab yang paling sahih setelah Al-Quranul Karim, yaitu Sahih Al-Bukhari. Yang kitab sahih ini diringkaskan oleh Imam Az-Zabidi yang dinamakan kitab At-Tajrid As-Sharih, At-Tajrid As-Sharih fi Mukhtasar As-Sahih Al-Bukhari. Diringkaskan beberapa hadis yang diulang dalam kitab Sahih Al-Bukhari, tidak diulang balik dalam kitab ini, tapi yang ada dalam kitab ini hanya ringkasan sahaja. Karena dalam kitab Sahih Al-Bukhari ada beberapa hadis yang diulang dengan sanad yang berbeza atau bab yang berbeza, tapi dalam kitab ini hanya ditulis sekali saja tanpa pengulangan untuk memudahkan kepada pembaca memahami isi kandungan Sahih Al-Bukhari. Al-Imam An-Nawawi mengatakan bahwasanya ashahul kitab, kitab yang paling sahih setelah Al-Quran itu adalah kitab Sahih Al-Bukhari, lalu kitab Sahih Al-Imam Muslim. Dua-dua kitab ini adalah kitab yang paling sahih setelah Al-Quranul Karim, bukan untuk menandingi Al-Quran, akan tetapi yang menyampaikan isi kandungan yang ada dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim itu adalah Rasulullah. Sementara Rasulullah tidak bercakap melalui hawa nafsu kecuali wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Baginda bersabda, "Utitu, saya ini diberikan oleh Allah Al-Quran wa mithlahu ma'ahu." Dan yang serupa dengan Al-Quran. Saya diberi Al-Quran dan yang serupa dengan Al-Quran. Yang dimaksudkan serupa dengan Al-Quran adalah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dikatakan kitab yang paling sahih disebabkan keduanya adalah amat berhati-hati di dalam menyusun dan mencantumkan hadis yang ada dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim. Sangat berhati-hati dan tidak mudah hanya dengar hadis langsung ditulis dalam kitabnya, tidak. Imam Al-Bukhari menghafal ratusan ribu hadis, tapi yang ditulis dalam kitab sahihnya hanya beberapa ribu sahaja, tapi semuanya tidak dicatat oleh Imam Al-Bukhari. Beliau juga mempunyai kitab namanya Al-Adabul Mufrad, Al-Adab Al-Mufrad, tulisan karangan Imam Al-Bukhari. Diasingkan, tidak dimasukkan dalam kitab sahihnya disebabkan sanad yang diambil oleh Imam Al-Bukhari tidak seperti sanad yang ada dalam kitab sahih ini, yakni yang begitu selektif. Imam Al-Bukhari bukan selektif untuk mencatat hadisnya sahaja, tapi orang yang akan diambil riwayatnya itu adalah orang-orang yang selektif, bukan sembarang orang. Dilihat waraknya, zuhudnya, dan juga kekuatan hafazannya, dan sejauh mana dia mengambil ilmu daripada siapa. Amat berhati-hati Imam Al-Bukhari, dan disebutkan kalau beliau akan mencatat hadis terlebih dahulu dalam keadaan pucat beliau, lalu mengambil wudu dan beristikharah kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu baru dicatat itu hadis, yakni dalam keadaan pucat karena khawatir ini nak tulis hadis Rasulullah, bukan sembarang percakapan, dia akan dipertanggungjawabkan apa yang ditulis. Jangan-jangan khawatir tergelincir kepada man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Orang yang berdusta kepada aku dengan sengaja, maka bersiap-siaplah untuk masuk ke neraka jahanam, kata baginda Rasulullah. Itu yang menyebabkan mereka para ulama amat berhati-hati ketika mencatatkan hadis yang dinisbahkan kepada Rasulullah SAW. Nampak pucat, lalu berwudu, lalu istikharah, yakni meminta kepada Allah agar supaya diilhamkan yang nak ditulis itu benar atau tidak, sesuai atau tidak. Apa yang mampu oleh Imam Al-Bukhari mengambil sebab supaya apa yang dicatat itu amanah dan juga tidak ada terbawa dengan hawa nafsu untuk nak memasukkan perkara-perkara yang tidak termasuk daripada hadis Rasulullah, semuanya diambil oleh Imam Al-Bukhari. Oleh karena demikian waraknya, usahanya, dan
telitinya Imam Al-Bukhari untuk mencatatkan hadis-hadis tersebut, dikatakan hadis yang ada di dalamnya itu adalah yang paling sahih berbandingkan kepada kumpulan hadis yang dikumpulkan oleh ulama-ulama yang lain, termasuk Bukhari dan juga Imam Muslim. Kekuatannya Imam Al-Bukhari lebih tinggi. Di antara sebabnya adalah Imam Al-Bukhari tidak meriwayatkan hadis daripada gurunya dan gurunya itu daripada gurunya, kecuali antara guru pertama dan guru yang kedua berjumpa. Ini sudah pernah berjumpa walaupun sekali. Imam Muslim meriwayatkan hadis daripada guru dan juga daripada gurunya, walaupun tak jumpa tak apa, tapi memang dengar daripada orang yang fiqah. Yang penting dua guru ini satu zaman walaupun tak jumpa. Imam Bukhari kata tak, aku nak dia jumpa. Sebab apa? Supaya memang betul-betul antara guru dengan guru itu ada muwajahah, pernah bersemuka langsung. Dan ini adalah pentingnya sanad di dalam mengambil ilmu, khususnya yang ilmu hadis Nabi Muhammad SAW yang merupakan isi kandungannya menyentuh kepada hukum hakam syarak. Dikatakan oleh Imam Ahmad juga dan juga Yahya bin Abi Ma'in, saya ingat, laulal isnad laqala man sya ma sya. Kalau bukan karena sanad, maka semua orang boleh bercakap apa saja. Oleh sebab itu, pentingnya di dalam mengambil ilmu hadis adalah adanya sanad daripada gurunya sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Lihat dalam kitab Sahih Bukhari dan kitab Sahih yang lain, cara periwayatan itu pun juga berbeza satu dengan yang lain. Terkadang dikatakan an fulan, atau dikatakan haddatsana fulan qala haddatsana fulan. An dengan haddatsa, dia dua bentuk yang berbeza. Terkadang dalam bentuk akhbarana, dikhabarkan kepada kami. Kadang-kadang juga sami'tu, aku mendengar. Kalimat itu menjadi pembahasan dalam ilmu hadis karena mereka terlalu amat berhati-hati apa yang mereka dengar. Kalau mereka dengar dengan telinganya sendiri, maka dia mengatakan sami'tu. Kalau dia mendengar orang yang bercakap daripada orang lain, dia katakan akhbarana, diberitakan kepada kami. Yakni teliti di dalam untuk menyampaikan hadis Nabi Muhammad SAW. Maka dengan demikian, ini adalah lebih kurang berkaitan dengan masalah latar belakang sedikit berkenaan dengan kitab Sahih Al-Bukhari yang ditulis oleh seorang yang bernama Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Bardizbah Al-Bukhari. Asalnya daripada Bukhara itu kawasan daripada Persia. Ramai ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah yang berasalkan daripada negara Persia, seperti Al-Imam Muslim Nisaburi daripada Nisabur, kemudian Al-Imam Ad-Durmudi, semuanya ahli sunnah wal jamaah. Zaman dahulu lah, walaupun sekarang pun agak berbeza mereka punya pandangan, tapi Al-Imam Al-Ghazali daripada Abtus pun daripada sana juga fahim tu. Lihatlah ramai daripada ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah yang berasalkan daripada kawasan-kawasan sebelah Persia. Orang yang pertama daripada keturunan Al-Imam Al-Bukhari yang bernamakan dengan nama Islam adalah datuknya yang bernama Ibrahim. Adapun Bardizbah adalah nama daripada bahasa Persia. Dan Imam Al-Bukhari daripada kecilnya lagi bersemangat untuk menjaga hadis Nabi Muhammad SAW. Di zaman ramai pemalsuan hadis kepada Rasulullah SAW yang daripada kalangan Khawarij, khususnya kalangan golongan orang-orang yang ingin mengelirukan tentang pemahaman Islam, muncullah puak-puak Jabariyah, Qadariyah, kemudian Mu'tazilah, dan juga golongan Khawarij, golongan Syiah yang sesat, dan juga ramai daripada golongan-golongan yang memalsukan hadis Nabi Muhammad SAW disebabkan berbagai sebab. Ada yang sebabnya karena asabiyah, fanatik. Ada yang sebabnya disebabkan oleh karena jahil. Olehada kata baginda Rasulullah SAW, Nabi bersabda, yahmilu hadzal ilma
akan membawa ilmu ini setelah setiap generasi golongan dulu yang adil, yakni yang betul-betul membawa ilmu tersebut. Apa tugasan orang yang berilmu itu? Yanfun, menepis, membersihkan tahrifal ghalin, pemalsuan orang-orang yang ekstremis yang melampau, wantihalal mubtilin, dan golongan orang-orang yang mengikut hawa nafsu, mengambil konsep agama untuk memenuhi hawa nafsunya. Ini golongan namanya intihalul mubtilin, mempergunakan agama untuk ideologinya yang sesat. Yang tadi adalah yang melampau, yang ekstrim, yakni macam zaman kita sekarang tengok bagaimana golongan yang mempergunakan agama untuk keganasan. Dan yang kedua adalah golongan yang mengikut hawa nafsu, yang batil, mempergunakan agama untuk memperbetulkan ideologinya yang batil. Dan yang ketiga adalah wadawilal jahilin, takwilnya orang-orang yang jahil. So, 3 perkara kata baginda Rasulullah akan membawa ilmu ini setiap generasi. Golongan yang benar tujuannya adalah membersihkan agama atau ilmu ini daripada tangan-tangan yang memalsukan, daripada golongan-golongan ekstremis. Dan yang kedua adalah golongan orang-orang yang mengikut hawa nafsu. Dan yang ketiga adalah daripada takwilnya orang-orang jahil, yakni golongan orang yang tak punya ilmu, nak bercakap seakan-akan dia berilmu mengikut kepada kejahilannya, sehingga berlakulah kesesatan di atas muka bumi ini dengan adanya golongan-golongan tertentu. Maka baginda Rasulullah memberikan kabar gembira, setiap zaman mesti ada orang yang menjaga ilmu hadis aku ini daripada golongan-golongan yang ingin merosakan. Sehingga salah seorang daripada Khawarij yang pernah ditangkap untuk dihukum, dia sebelum dihukum pancung, dia ketawa. Apakah kemudian ditanya, kenapa kamu ketawa sementara kamu akan dihukum? Kalau aku puas hati setelah aku memalsukan ribuan hadis atas nama Rasulullah SAW untuk kepentingan golongan kami dan Al-Khawarij. Kata orang itu, seorang qadhi yang memutuskan hukuman kepada si Khawarij, dia mengatakan, aku tidak risau selagi ada orang-orang seperti Al-Bukhari yang akan menjaga keutuhan dan ketulenan hadis Nabi Muhammad SAW. Kau nak masukkan, ikut kau punya pasal. Selagi ada orang-orang macam Bukhari, maka tidak akan berlaku kekeliruan kepada hadis Nabi Muhammad SAW. Maka semoga Allah mengangkat ganjaran Imam Al-Bukhari yang berusaha sehingga sampai ilmu tulisan beliau kepada kita, sehingga hari ini untuk mengambil daripada ketulenan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agaknya berapa banyak ganjaran Imam Al-Bukhari, ya? Semua orang baca kitab Al-Bukhari, tak kira di timur dan di barat. Walaupun beliau meninggal pada awal abad yang ketiga meninggal dunia, hingga hari ini Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu, Bukhari, di mana saja orang akan sebut nama Al-Bukhari. Demikian orang yang berilmu itu, walaupun sudah ruhnya tidak, walaupun jasadnya tidak ada, namanya dikenang hingga hari ini tidak lain dan tidak bukan disebabkan oleh kerana ilmu. Yang mengangkat darjat seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah ilmu seseorang tersebut. Berapa ramai orang yang mati di satu zaman dengan nama Imam Al-Bukhari, berapa ramai yang disebut oleh generasi setelahnya hingga zaman kita sekarang. Dia boleh dikira dengan jari sahaja. Semakin berkah ilmu yang dibawa oleh ulama terdahulu, semakin banyak kita menyebutnya. Imam Syafi'i, di setiap surah kita cerita bila mana kelas Imam Syafi'i dan seterusnya. Demikian ilmu itu akan mengangkat darjat orang yang berilmu. Sekelumit berkenaan dengan latar belakang kitab dan latar belakang penulis kitab Bukhari, yaitu Imam Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Bardizbah Al-Bukhari. Dalam kitabnya ini, Imam Al-Bukhari, saya menggalakkan bagi siapa yang ada kelebihan harta untuk membeli kitab Tajridus Sharih, dan terjemahannya pun sudah ada, untuk
balik rumah itu dibaca di ulang kaji. Apa yang dijelaskan boleh jadi diulang balik, sebabkan majlis ini adalah majlis talaqi berkitab, supaya menjadi pegangan kepada yang hadir untuk membaca di rumah. Al-Imam Al-Bukhari meletakkan dalam kitabnya ini beberapa bab. Sebetulnya beberapa bab sudah dibahaskan dalam Jalsatul Ithnin sebelum di Putrajaya, termasuk di rumah saya sendiri, kemudian pindah ke Masjid Baitul Aman, dan ini adalah sekarang di masjid atau di surau Putra Al-Amin di Putrajaya. Pertama yang diletakkan oleh Imam Al-Bukhari dalam kitabnya bab yang dinamakan Bad'ul Wahyi, permulaan wahyu. Dimulai kitabnya oleh Imam Al-Bukhari dengan penjelasan tentang wahyu, disebabkan oleh kerana apa yang akan dijelaskan dan dituliskan oleh beliau adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan melalui lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebabkan hadis Rasulullah itu juga adalah merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, walaupun lafaznya adalah datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berbeza dengan Al-Quran yang lafaz dan makna adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala, sementara hadis adalah datang lafaznya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan juga hadis al-Qudsi, lafaznya daripada baginda Rasulullah, maknanya daripada Allah Subhanahu wa taala, agar supaya nampak beza kualiti bahasa lafaz Al-Quranul Karim dengan mana-mana lafaz, termasuk hadis Nabi Muhammad SAW, karena mukjizat yang ada pada Al-Quran tidak boleh ditandingi oleh mana-mana perkataan, termasuk hadis Nabi Muhammad SAW tidak mempunyai sifat i'jaz seperti Al-Quran, walaupun lafaznya ada itu adalah jawami'ul kalim, merangkum berbagai makna, tapi mukjizat Al-Quran adalah jauh lebih hebat berbandingkan kepada apa-apa percakapan, karena mukjizat Al-Quran selain kepada makna juga kepada lafaznya. Wahyu ini adalah firman Allah Subhanahu wa taala, dan bila mana kita berbicara tentang firman Allah, maka ianya tidak merujuk bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman ada suara kepada Allah dan ada lafaz yang terkeluar daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak demikian. Firman Allah Subhanahu wa taala adalah kalamullah. Apakah Quran? Kalamullah. Apakah wahyu? Wahyu secara bahasa itu adalah al-i'lam, pemberitahuan. Secara ilmu syarah, wahyu itu pemberitahuan tentang syariat. Pemberitahuan tentang syariat itu namanya wahyu. Adapun firman Allah Subhanahu wa taala sebagaimana menjadi pegangan kepada Ahli Sunnah wal Jamaah adalah bukan lafaz dan bukan suara yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi yang memilih lafaz itu adalah Allah Subhanahu wa taala untuk disampaikan kepada Jibril dan juga kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu pernah berlaku satu fitnah di zaman Al-Ma'mun setelah Harun al-Rashid menjadi khalifah. Berlaku perselisihan antara Al-Amin dan juga Al-Ma'mun, daripada kedua anak Harun al-Rashid. Al-Ma'mun terpengaruh dengan pemikiran Al-Mu'tazilah, sementara Al-Amin adalah banyak berpihak kepadanya daripada golongan ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, yang termasuk berada di situ adalah Imam Ahmad ibn Hanbal. Yang ketika itu adalah berlaku fitnah untuk menyebutkan tentang identiti Al-Quranul Karim. Quran itu makhluk atau bukan makhluk. Berlaku satu fitnah yang besar zaman itu sehingga sampai kepada pembantaian, disebabkan oleh kerana fitnah khalqil Quran, yakni yang menyatakan Quran itu adalah
makhluk. Sementara Imam Ahmad bin Hanbal bertahan untuk tidak mengatakan Quran itu bukan makhluk. Quran itu apa kalau bukan makhluk? Dia hanya mengatakan Quran kalamullah, firman Allah, tak lebih daripada itu. Tak menafsirkan firman Allah ada suara ke, ada huruf ke. Sebab kalau ada suara, ada huruf, akan ada keserupaan antara Allah dengan makhluknya. Maka dalam hal ini Imam Ahmad mengatakan Quran kalamullah, sehingga beliau dipenjarakan, diseksa hanya kerana mengatakan Quran kalamullah, yang pada akhirnya kata salah seorang daripada pengikut Imam Ahmad, cakaplah Quran itu makhluk saja, tuqyah, orang kata ya tunjuk saja supaya kamu selamat, tak diseksa, yang penting kamu selamat. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, kalau aku kata ya, di luar sana, ini Imam Ahmad dalam penjara, di luar itu orang tengah tunggu ramai daripada orang untuk mencadit suara Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan Quran adalah makhluk, akan dicatat dan akan berhujjahkan dengan perkataan Imam Ahmad bin Hanbal kalau Quran itu adalah makhluk. Sementara Imam Ahmad bin Hanbal bertahan untuk mengatakan Quran kalamullah, disebabkan ini adalah merupakan perkara yang terkait dengan zat Allah Subhanahu wa taala yang tidak boleh sama dengan sesiapa daripada makhluknya. Maka dimulai oleh Imam Al-Bukhari kitab ini dengan kitab Al-Wahyi karena merupakan sumber utama dalam hukum hakam agama ini adalah kembalinya kepada Al-Wahyu, yaitu baik itu Quran, dan juga yang kedua adalah peringkatnya adalah hadis Nabi Muhammad SAW. Dan hadis terbagi menjadi beberapa kategori: hadisul ahad, hadisul mutawatir, panjang lebar dalam ilmu mustalah hadis, saya akan bahaskan di sini. Dan yang kedua menjadi rujukan kepada pegangan wal jamaah setelah itu Quran dan hadis adalah yang ketiga adalah al-ijma', yaitu ijma' yang menjadi kesepakatan seluruh ulama, bukan kesepakatan manusia, kesepakatan seluruh ulama, baru itu menjadi satu ijma'. Dan ijma'nya akan dibagi menjadi beberapa bahagian: ijma' mahani dan ijma' al-kulli, panjang lebar juga pembahasannya. Walhasil ini rujukan reference yang ketiga bagi umat Islam, khususnya Ahlussunnah wal Jamaah setelah Quran dan Sunnah adalah al-ijma', dan yang ketiga adalah, yang keempat adalah al-qiyas, yang khususnya menjadi pegangan jumhur ulama Ahlussunnah wal Jamaah, walaupun sebahagian daripada kalangan Ahlussunnah wal Jamaah tidak menyetujui untuk qiyas menjadi sandaran dan rujukan di dalam hukum hakam, walaupun majoriti termasuk Imam Syafi'i berpegang kalau qiyas adalah salah satu reference hukum dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Bab yang kedua dibahaskan oleh Imam Al-Bukhari adalah Kitabul Iman, yaitu menyentuh tentang masalah keimanan seseorang kepada Allah, dan tidak panjang lebar dalam beberapa hadis yang disebutkan oleh Imam Al-Bukhari. Saya tidak perlu ulang balik berkenaan dengan satu-satu daripada hadisnya, akan tapi ringkasan daripada Kitabul Iman yang disebutkan oleh Imam Al-Bukhari beberapa hadisnya adalah merangkumi kepada tiga perkara. Yang pertama adalah qaulun bil lisan, iman itu mesti terungkap melalui lisan, wa tasdiqun bil janan, dan keyakinan, kepercayaan di dalam hati, wa amalun bil arkan, dan juga melakukan dengan amal perbuatan tubuh badan. Itu adalah kesempurnaan daripada iman. Bila mana terkurang daripada tiga ini adalah dikatakan mukmin yang naqis, beriman tapi kurang, meyakini iman, mengucap dengan lisan tapi tak berbuat dengan apa yang menjadi tuntutan kepada iman. Adapun orang yang tidak meyakini dalam hatinya iman, mengucap dan juga berbuat, ini adalah namanya munafik, yang dia tak percaya kepada Allah, tapi mungkin dia salat, mungkin dia berjihad, maka ini bahagian daripada golongan orang-orang munafik. Dan juga yang ketiga adalah orang yang meyakini di dalam hatinya tetapi mengucap dengan ucapan kekufuran, yakni meyakini iman dalam hati tapi mengucapnya lafaz kufur dalam keadaan darurat, seperti berlaku kepada Sayyiduna Ammar ibn Yasir yang menyebutkan Hubal dan seterusnya. Maka ini adalah dikatakan orang yang beriman disebabkan oleh kerana melafalkan kekufuran itu dalam keadaan
terpaksa, sebagaimana disebutkan juga dalam Al-Quranul Karim, qalbuhu mutmainnun bil iman, dan hatinya itu mantap dengan iman ketika Allah mengesahkan keimanan Ammar ibn Yasir walaupun melafalkan kekufuran. Ringkasnya tentang iman 3 perkara tadi: tasdiqun bil janan, percaya dalam hati, wa qaulun bil lisan, mengucap dengan lisan, wa amalun bil arkan, dan mengerjakan dengan perbuatan tubuh badan. Itu adalah hakikat keimanan. Dengan semakin bertambahnya amal, semakin meningginya iman. Semakin kurang beramal dan maksiat semakin banyak, semakin kurang nilai keimanan, sebab iman itu bertambah dan juga boleh berkurang, bertambah dengan taat dan berkurang dengan amal perbuatan maksiat. Ini bab yang kedua disebutkan oleh Imam Al-Bukhari, dan kita berada pada bab yang ketiga, adalah perkara yang penting setelah keimanan yang menyentuh tentang keyakinan, dan yang ketiga adalah bab berkenaan dengan ilmu yang menjadi sumber yang memperkuat keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.